Kemudian pertama sekali anda buka browser anda, pergi ke website ini roimas.com roimas.com/how-to, dan akan keluar page ini. So anda scroll ke bawah, ada download link. Ini PC spec yang perlu anda ikut untuk minimum spec OS. Istilah Windows 7 SP1 ke atas, RAM 1GB minimum, hard disk tak banyak, aksesori, mikrofon, speaker, kamera ni add-on kalau ada. Kalau tak ada, hanya perlukan mic dan speaker saja. Basically untuk laptop tak ada masalah, sebab ketiga-tiga ni ada. So untuk PC hanya dua ni saja diperlukan. Dan kamera, kegunaan dia untuk video conference. Jadi di sini adalah download link yang anda boleh download. So sebelum anda pilih sama ada 32-bit ataupun 64-bit, anda perlulah semak dahulu anda punya OS 32-bit ataupun 64-bit. Pergi dekat komputer, properties. Jadi 64-bit adalah OS anda. Saya menggunakan Windows 7 Pro SP1. So ini adalah minimum OS yang diperlukan untuk install TeamSpeak 3. Jadi saya menggunakan 64-bit. Jadi saya download untuk 64-bit. Hanya klik download. Penting untuk anda run as administrator kerana file tersebut akan disimpan di dalam sistem file. So dia perlukan admin access. Ni setup wizard, setup untuk installation TeamSpeak 3. 64-bit, 32-bit Windows tak ada beza, sama saja, cuma beza pada OS. So untuk 64 anda kena install 64-bit. 32 anda boleh install di 64-bit. Tapi kalau Windows anda 32-bit, 64-bit tak boleh masuk, sebab 64-bit is 32-bit compatible. So click next. License agreement, kena scroll sampai bawah. Sebabkan saya dah install sebelum ni, saya dah baca semua ni. So penting untuk anda baca and then accept. Install for anyone. Click next. Tak ada apa yang perlu diubah. Next. Select location store configuration. So store configuration, seeloknya save in user own file. Next. Overwolf tak perlu install. Ini untuk gamer. Dia akan ada in-game overlay. So untuk anda menggunakan TeamSpeak saja tak perlu Overwolf overlay ni. Install. Kita tunggu. Dia install.
So akan ada satu add-on akan diinstal di dalam, yang itu untuk C++, VC Redis punya setup file. So itu anda tak perlu buat apa-apa, hanya installkan saja. So selesai, klik finish, dia akan pop out TeamSpeak. Check for update. Sekiranya anda dah tertekan, jangan update TeamSpeak is available. Pastinya TeamSpeak ni tidak akan dapat masuk. So anda klik not now. Jadi sebelum anda buat apa-apa, pergi ke option. Benda pertama anda kena buat di sini, semasa anda login anda punya TeamSpeak account. So untuk memudahkan synchronization antara PC dan handphone anda, di playback anda hanya di soundpad. Biasanya kalau anda tak nak serabut, soundpad ni kosong kan. So ini saya biar kat tengah, voice volume dan kosong, biarkan. So capture ni yang penting. So dekat profile default biasanya akan keluar default. So anda klik push to talk, no hotkey assigned. So anda klik dekat no hotkey dan anda tekan keyboard mana yang anda ingin gunakan. Recommend control kanan. So anda klik dekat control kanan, sudah. So right control untuk push to talk dan tekan OK. Lain-lain tak perlu. So ini profile default. Advanced option anda kena tikkan voice gain, remove background, delay ni tak perlu pun tak apa. Lain-lain notification. So soundpad sound deactivated dan klik ni use as default. Alright, okay. So sebelum anda buat apa-apa, sebab ini saya dah ada bookmark, so anda perlu manage bookmark. Ni saya sebab dah ada synchronization, so sekiranya tak ada, add bookmark. So bila klik add bookmark, so bookmark name ada letaklah Roy Mas. Ni name yang sepatutnya adalah call sign anda, nama anda, dan call sign anda diikuti dengan jarak nama anda, jarak QTH anda. Jadi nickname tak perlu. Server address, okay, sorry, semua huruf kecil. So jadi yang lain tak perlu. Identity semua default. Okay, so anda boleh masuk login dekat menggunakan anda punya bookmark yang anda telah buat tadi. So anda klik dekat Roy Mas. Jadi dia akan masuk lah, dan mic akan dipangkah. So di sini ada bermacam-macam room. Ini untuk room CB band, ini room Amato, room lobby dan lain-lain room yang ada. So untuk cakap, room Amato saya tak boleh cakap sebab mic kena pangkah. So untuk cakap, saya tekan PTT control kanan. So bila dia keluar,
biru, dia akan maksudnya anda tengah bercakap. Sekiranya anda mendengarkan untuk cakap, anda perlu tekan PTT. So bila anda tekan PTT, rakan akan mendengarkan. Jadi saya akan tekan PTT. 9 Whiskey 2 Uniform Zulu 5 panggilan. 9 Whiskey 2 5 Golf X-ray standby. Habis cakap Tak dah jaga lepas 9 PTT. Whiskey 5 Golf X-ray, 9 Whiskey 2 Uniform Zulu 5 Base Station. Over. Ya, macam mana mendengarkan? 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1 audio check first time install Bagus. 9 Whiskey 5 Golf X-ray, 9 Whiskey 2 Uniform Zulu 5. Audio cantik. Readability 5. Artikulasinya jelas. Daripada Alpha sampai Zulu tak ada permasalahan. Anda menggunakan radar apa tu? PC client ataupun Android mobile device? Navis itu 5 Go X-ray, Navis itu uniform Zulu 5 ganti berganti. aja. Dan Whiskey itu uniform Zulu 5 dan Whiskey itu 5 Golf X-ray. Kembali kita menggunakan aplikasi TeamSpeak di PC dah. PC versi 3.1.10 baru saja install. Hanya nak cuba-cubalah. Itu macam ni Pak Ustaz, apa nama, menggunakan PTT lah ni. PTT belum dicuba-cuba lagi, belum digodek lagi benda lain. Saja ingin mencuba. Itu macam ini Pak Ustaz. Terima kasih atas audio reportnya. Kita nak cuba godek-godek lah benda lain. Tengok macam mana function. Macam seronok ya TeamSpeak ni. Tengok dekat website ada video conference semua. Tengok bawah tu pun ada radio. Boleh isi masa lapang ni. Boleh lepak-lepak sini. Kena Pak Ustaz. Nanti ada masa kelapangan kita sembang-sembang lagi. Dan whisky tu uniform Zulu 5 dan whisky tu 5 Golf X-ray QRT 73. Okay. Saja Lepas Navis itu PTT 5 Go X-ray dia and akan off. lepas. Navis itu uniform Zulu panel kembali. Okey, tim speaker ini dia 3 bahagian. Satu audio, yang kedua video, yang ketiga teks. Begitu informasi. Itu belum yang menggunakan apa nama IP radio seperti F40, TM7, Ringo yang boleh guna PTT tepi. Begitu. Boleh gunakan PC, boleh juga buat gateway. Buat gateway sambung ke radio sama ada rig ataupun ND. Jadi end user menggunakan RF lah. Okey Bang Fizi, ada kelapangan nanti kita komunikasi lagi. 9 Whiskey 5 Golf X-ray, 9 Whiskey uniform 05 clear. Assalamualaikum 73. And cut. Baiknya menipu. Okay, aku nak pergi mandi lah. Apa panggil? Je. Nanti apa-apa aku lari ke bawah. Ni saja nak test ni. Buat video katakan. Rasa macam bongok sekejap. Buat video. Untuk orang lainnya. Aduh. Correct. Nak editing. Okay. Clear dulu. Okay, jadi itulah dia. Untuk rakan-rakan yang ingin menggunakan TeamSpeak di PC, selamat mencuba.